Hai semua, hari ini saya nak buat tutorial berkenaan dengan macam mana nak selesaikan masalah yang sedang dibelenggu oleh YouTubers berkenaan dengan YouTubers kena teks. So, sebelum saya nak memulakan tutorial, izinkan saya nak berposing dengan topi pemberian menantu. Ha, so, tak ada peluang nak pakai topi ni. So, bagilah peluang saya berposing dengan topi hadiah dari menantu yang telah monetize dan telah menerima payment di seluruh negara. Tak ada yang terlepas. Setiap YouTubers akan kena tax. Ya? Yeah? So, seperti mana yang saya dah lihat, ramai yang mengeluh dekat FB, dekat grup-grup WhatsApp YouTubers semua. So, memang ramai yang tak puas hati. Okey. Sama ada kita nak terima ataupun tak nak terima. Kalau kita nak terima, kita ikut saja arahan-arahan yang diorang dah tetapkan. So, tak payah nak gelabah, ya. Mengenai YouTubers, saya yakin dan pasti setiap individu yang sudah monetize dan dah terima payment memang dah ada terima email dari pihak YouTube. So, macam mana nak elak daripada dikenakan teks tersebut? Jom. Ambil Google AdSense. Lepas tu masuk bila dah masuk dekat Google AdSense ni, kita just click payment. Dia akan keluar macam ni. Kat sini kita dah boleh nampak apa yang dia nak. So, kita just klik. Kat sini dia kata action required. All YouTuber, creator and partners, submit your tax information to ensure any applicable tax on your payments are accurate. Okay. So, kat sini kita just klik manage tax info. Okay, sini provide or update your tax information, your payments profile and country details. Learn more. So, ulanglah, kita nak klik learn more. Okay, so kita boleh baca kat sini semua dia punya kemahuan. Lepas tu kita just add tax info. Okay, dia akan keluar macam ni. So, kena sign in balik. Okay, dah type password. So, click next. Okay, so kat sini kita dah ada pertanyaan semua. So, kita kena jawab pertanyaan ni semua. Kepada yang tak berapa faham bahasa Inggeris, kita boleh tukar ke BM, ya. So, kat sini dia tanya what type of account is nama masing-masing lah. So, sebab saya tak ada company, so saya pilih individual. So, lepas tu kita just tekan next.
Okay, dia akan keluar. Are you a citizen or resident of the United States? So, kita jawab no. Lepas tu, just tekan next. Okay, kita scroll lagi. Based on your previously selected answer, W-8 from form is needed. So, this form is most commonly used by the non-US individual. So, saya akan pilih yang nombor 1. Okay, start form. Okay, lepas tu, okay, ni dah memang nama saya. In name of individual. So, doing business or ni citizen, country of citizen. Kita cari lah. Kita ni Malaysia, kena cari. Dah tak perlu nak pening-pening. Kecuali kita nak claim tax apa semua, kita boleh isi. Kalau tak nak, tak payah pening lah ya. So, just tekan next. Bila tekan next ni, kita kena isi lah kita punya alamat apa semua. Next. So, yang tax treaty ni, are you claiming a reduced rate of withholding under a tax treaty? Kita just tekan no. Okay, lepas tu next. Okay, kat sini kita dah dapat form ni. So, just buka saja, kita nak baca apa ada kat dalam form tu. Ni dia form tu, kita kena baca. Terpulanglah kalau nak baca, memang kena baca. Seterusnya, itulah tadi dia kata, this is how your document will be generated. Review the PDF and confirm your information. So, tadi saya dah review. So, kat sini, dia suruh kita tick kat sini. I confirm that I have reviewed the generated text documents to the best of my knowledge and believe they are true, correct and complete. Okay, kita just klik kat sini. Tekan next. Okay, bila dia keluar, the information on this form and to best of my knowledge and blah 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 blah. Okay, your signature tak payah sebab ni kita isi online. So, just isi our nama kat sini. So, dia tanya kat sini, are you the person listed in the signature section? Yes, I'm the person listed. So, lepas tu kita tekan next. So, yang ni berkenaan dengan activities and services performed in US and affidavit. So, has the individual or entity identified in the tax identity section perform any activities and services for Google within US? So, ni kita jawab no. Okay, I certify that the services provide to Google or its affiliates will be performed. Okay, blah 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 blah. Okay, kita tekan kat sini, dah klik ni. So, soalan seterusnya, are you providing tax into for a new or existing payments profile that hasn't received payments or an existing payment profile that has previously received payments? Okay, kat sini saya kena ambil yang nombor 2 ni. Okay, lepas kita dah klik yang nombor 2 ni, akan keluar under penalties of the jury. I declare that the information and certification contents. Lepas baca tu, kita just
klik dekat petak tu dan tekan submit. Okey, berdebar-debar. Okey, senang je kan? Lepas tu dah nampak kat situ perkataan approve yang berwarna hijau. So, jangan pening-pening, just ikut saja arahan dia. Dan jangan lupa subscribe dan terima kasih kepada yang sudi menonton sampai ke penghujung video saya. Bye-bye.